Apa khabar semua? Selamat pagi. Pagi ni sarapan apa? Breakfast apa? Assalamualaikum dekat Allah yang cuma melukis. Semoga sihat dan dilindungi Allah. Amin. Ya Zia, untuk awak juga amalkan aja air lemon tu Jah. Ya. Ya, Dira, thank you so much ya. Salam dari Pahang. Hujan lebat di Pahang semalam ya ke? Saya, rumah kakak saya pun dekat Temerloh pun breakfast cempedak goreng. Oh, sedap tu. Maggi dengan kopi panas. Pagi-pagi makan Maggi. Akak Tira. Alhamdulillah sihat saja. Saya live ni sekejap je, just nak say hi to all of you. Apa saya nak beritahu saya menunggu matahari pagi, tapi matahari macam malu untuk kelihatan. Assalamualaikum. Burung-burung berzikir, pokok-pokok pagi-pagi. Alhamdulillah. Ya, biasanya rumah bunyi burung, bunyi alam. Sebenarnya hujan. Ya ke? Rasa sini pun kejap lagi hujan ni, sebab hujan malam tadi basah ni. Thank you Zia. Good luck semi-final. InsyaAllah. Baik, Marjan Merah. Sebenarnya saya balik daripada GV tu, saya sakit tekak. So saya ingatkan sakit tekak biasa je kan. So bila saya pergi klinik, sebab sakit sekat saya tu 2 hari. So bila balik tu, saya buat test COVID tu. Yang first negatif, yang second tu positif. Lepas tu saya pergi doktor, pergi klinik, check positif. So saya hari yang keempat kuarantin sebab positif COVID. Ini adalah COVID saya yang kali ketiga. Pertama saya kena tahun lepas bulan 2. Lepas tu saya kena tahun ni tu hari bulan 4. Lepas tu saya kena sekali lagi tahun sekarang ni lah. So 3 kali saya kena. Awak dah nampak tua. Saya dah tua. Saya dah tua dah. Siapa kata saya muda? Ya. Awak dalam perut lagi, saya dah lahir. Cik Jah, jumpa di semi-final. Thank you Abang Muharis. Thank you. Tak apa, tak cantik tak apa. Saya selalu minta selalu orang puji saya selalu kata, ya Allah, tolong doakan kesihatan saya. Kesihatan more important than tua ke, dan muda ke, dan cantik ke. Nombor 1 sihat. Tengok macam ni, dah kena COVID, duduk kat rumah macam tu. Tak apa. Saya percaya kan, kata-kata kita ni, kita kena berhati-hati. Takut kan, saya pun ingatkan diri saya supaya kita tak berkata-kata yang menyakiti hati orang lain. So soalan adik tadi, dia kata nampak tua tu, semoga kita tak minta nak untuk dipuji pun, tapi bercakaplah yang baik-baik kan. Ya, sihat. Sarapan apa hari ni? Tadi saya kat rumah ada roti canai instant. So lepas tu saya letak telur semalam. Tok orang masak apa tu, kari ikan merah, kepala ikan merah. Morning Fiza. Rebus cengkeh. Dah minum dah semua dah. Rusaila, sebab ni kali yang ketiga. So saya dah tahu dia punya apa nak kena buat semua. Thank you so much Cuma biasalah, kena lalui simptom-simptom dia, tapi kurang sikit lah yang ketiga ni. Salam Datin. Ya, sedap tu kari ikan merah. Makan dengan nasi, makan dengan roti canai instant je lah. Tapi ya Datin Allah, saya memang minat. Ya, terima kasih banyak-banyak. Betul, kita ni sempat tua. Alhamdulillah, dia entah sempat tua ke tak. Allahuakbar. Neksu, kita doakan Neksu. Sekarang ni yang menguji kita sebenarnya, dulu ujian kita adalah bila kita susah kan. Sebab saya sempat susah. Saya sempat struggle. Saya sempatlah lalui kesusahan tu. Masa sekolah dulu, mula-mula dulu, rumah tak ada elektrik. Bapak saya buka dekat kampung tu, hujung kampung tu, bapak saya rumah yang pertama arwah bapak saya buat dekat Gelang Patah. So mula-mula kita orang pakai kalbait, lampu kalbait tu, pelita. Lepas tu kita tumpang Allahuakbar.
tumpang air rumah orang, pasang kat rumah orang, pasang salurkan ke rumah kita. Saya sempat rasai benda tu. Sempat mandi air perigi, sempat lah. Jadi sekarang ni saya rasa kesusahan tu tak ramai yang nak kena lalui sebab kita dah makin moden kan. Tapi kesusahan apa yang kita lalui sekarang adalah the way kita bercakap dengan orang yang kita tak kenal, the way kita teks, the way kita bercerita tentang peribadi orang tu dekat media sosial macam tak ada apa-apa. Itu kesusahan sekarang ni yang saya nampak. So saya rasa lebih indah yang dulu. So you apa, bangun pagi-pagi get ready nak pergi sekolah, mandi air perigi macam tu. So cuma sekarang saya lebih takut. Saya lebih takut dengan penulisan orang, saya lebih takut dengan teks orang. Cuma itulah, saya tak adalah nak membaca sangat, tapi kadang-kadang terbaca juga. Kadang-kadang saya nak buat live pun saya takut, sebab orang selalu ambil live saya ni, dia potong live saya ni, so menjadi bahan untuk dicemuh orang macam tu. Tak betul lah Isni, Rahayu, kita tak fikir apa-apa kan, seronok kan, kita pergi sekolah naik basikal kan. Dulu kena bully juga dengan kawan-kawan. Dulu saya anak orang susah, bekas RM1. Walaupun orang kontroversikan saya menghina anak Felda, saya tak pernah menghina anak Felda. Saya anak orang susah. Saya ni Allah rezekikan pandai menyanyi untuk saya berbakti kepada ibu saya, kepada keluarga saya. So benda tu yang saya takut. Saya takut. Saya takut tengok penulisan orang. Ada yang orang kata saya kahwin dengan tu orang kaki sondol. Lepas tu dia kata lepas kena kontroversi macam ni, saya sibuk-sibuk nak menyanyi dekat media sosial. Saya sebagai seorang penyanyi, memang video-video saya dah lama dah video-video saya menyanyi. Tapi cuma sekarang je orang alert. Tu yang saya sedih dengan penulisan orang. Dan saya takut. Saya takut. Tu yang kadang-kadang saya tak nak gunakan media sosial ni, tapi I have no choice because of apa? Kita buat bisnes, saya masih menyanyi. Jadi saya kena gunakan platform ni kan. Cuma bila orang alert, bila orang tahu pasal kita, memang bila orang tulis pasal kita, bila orang cemuh kita, bila orang memfitnah kita, bila orang bercerita pasal kita, betul. Maknanya thank you so much bagi tahu tu. Maknanya orang dah start nak ambil tahu pasal kita. Cuma saya rasa, saya cakap ni saya takut. Saya okey je. Saya takut tengok penulisan orang tu. Bila saya duduk ni menunggu matahari yang tak muncul ni, bunga-bunga matahari tak muncul ya. Mentari muncul lagi. Tuhan saja yang tahu. Saya pergi ambil air saya dulu kejap Hai. Hai, kejap. Syoknya bunyi burung best kejap rumah saya ni sebelah ni golf club. So kalau saya bangun pagi ke, so waiting for duha ke, saya akan duduk kat sini tunggu matahari. Tapi selalu matahari memang dia datang dari sini. Tapi hari ni dia malu, ataupun dia takut. Datin lama tak balik Langkawi. Tapi bukan balik sebab saya bukan orang Langkawi. Lama tak pergi Langkawi. My brother kat sana. InsyaAllah Saya tak pergi mana-mana hari ni sebab saya masih quarantine because of I positive COVID after balik GV tu. Burung tu liar ke pelihara saya pun tak tahu. Rumah saya bukan, saya tak tahu ni sebelah ni golf club. So saya tak tahu burung dia apa soalan korang kan. Saya sakit tekak, bila malam je saya sakit kepala. Ini COVID saya yang ketiga. Saya terima je lah. Ya Allah, macam tu. Alhamdulillah lah, tak sekuat yang pertama, yang kedua tu kan.
Oh ya ke? Cik Muhammad tu wife dia pun ni Anwar, saya tak tahu Anwar. Saya go with the flow. Tok Ram tak kena. So Tok Ram duduk kat atas je. Dia memang kat atas je, saya kat bawah. Ya ke parah? Itulah minta Dah ambil dah Alhamdulillah. Tanda-tanda kena COVID saya pun tak tahu. Makin lama makin tak tahu. Sebab saya balik daripada GV tu, sebab saya tahu masa lepas habis live tu memang ramai gila orang nak bergambar dengan saya. So saya perasan lah ada 2-3 orang yang batuk-batuk kan. Tapi saya tak fikir apa pun. So balik tu saya dah rasa sakit tekak malam tu. Makan Strepsilatin Ya ke? Kasih sayang Allah kan. Allah sayang kat kita. Kalau kita tak sakit, kuranglah kita nak ni kan. Betul tak? Bila sakit, barulah kasih sayang Allah. Saya demam hari Isnin, Selasa semalam. So saya mak doktor hantar ubat ni. Dia hantar ubat lepas tahu saya positif. Demam saya Alhamdulillah hari ni. Itulah. Sekarang dah naik balik kan. Makan batu sauda nanti. Penghapus tusuk-tusuk kecil. Dia nanti minum air kelapa muda. Ya, saya dah minum. Saya ni COVID yang ketiga. So saya minum air kelapa dah. Bunga cengkeh. Semua saya buat. Alhamdulillah lah, better. Thank you korang. Apa tu? Kunyah 3 ulas cengkeh, minum air asam boil suam. Semalam. Apa tu? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Spray tekak Nanti saya suruh kakak ipar saya belikan. Ampuluh nenas. Banyak betul minum 100 plus pun boleh je. Ya, doktor kata saya kena masa dekat GV. Tak tahulah siapa. Tapi tak apalah kan. Datang daripada mana tu tak penting. Kita jangan tengok datang puncanya daripada mana, tapi macam mana nak menyelesaikannya. That is more important. Menyelesaikannya, rawat, happy-happy je. Azhar, bestnya bunyi-bunyian burung je. Cuma ada sakit tekak sikit, dada rasa tak berapa best sikit lah. So saya kena hirup udara segar. So saya buka tingkap tunggu matahari tak keluar. Alhamdulillah. So I prepare myself for semi-final. Tapi yelah, kita merancang, Allah yang menentukan. Suddenly kena COVID, but it's okay. Allah sebaik-baik perancang. Kalau saya tak ada rezeki untuk marakan lagu tu, saya okey je. Saya cuma minta lagu tu orang kenal. Sebab saya rasa lagu tu, perjalanan lagu tu macam kisah hati. Sedih lah nak cakap pasal lagu tu. Tok Ram okey ke? Tok Ram negatif. Okey, saya ni memang akan cepat kena sakit. Pertama sekali, saya adalah bayi pramatang. Saya dilahirkan 7 bulan. Dan saya kena sakit kuning selama 2 tahun. So arwah bapa saya terpaksa membuat keputusan untuk bagi doktor ambil air tulang belakang saya. Dan saya memang tak boleh bersukan. Jadi setiap kali kalau ada apa benda yang datang serang, saya kena dulu. Sebab imun badan saya memang tak berapa tinggi. Lepas saya buat operation bariatrik, kurang nutrition. So selalu kalau kena benda penyakit berjangkit tu, saya memang the first one yang kena. Tapi saya okey je. Semoga Allah pemudahkan urusan saya. Saya sedih tu because of lagu Cinta Sahabiah ni daripada tahun lepas. Saya buat lagu ni sangat-sangat struggle. Saya tak expect pun dia dapat masuk muzik-muzik. Sebab dah lama dah kan lagu saya tak lepas untuk muzik-muzik. So lagu tu saya terpaksa shoot 2 kali lah muzik video. Sebab yang pertama tu tak jadi, kita gagal. So saya pertama tu dia memang disponsor oleh Kamia Glow. So lepas pada music video tu
tak mengikuti piawaian, saya shoot sekali lagi. Bila saya shoot sekali lagi, saya terpaksa spend duit saya. Lepas tu adalah yang saya terpaksa jugalah, banyak benda lah saya terpaksa keluarkan semua saving saya semua. So saya pergi umrah baru ni, yang saya kena COVID lepas balik umrah tu bulan 4 kemarin. So kena COVID lagi ni, ketiga dah. So saya minta dengan Allah, saya kata, ya Allah, ya Tuhanku, antara doa saya ialah, saya kata lagu ni saya betul-betul buat untuk para isteri. Sebab setelah saya melalui fasa kematangan dalam menjadi isteri, taklah bagus mana pun. So saya banyak membaca kisah wanita-wanita terbaik di zaman baginda Rasulullah SAW. Saya jadi terinspirasi, terutama dengan cerita Zainab radhiyallahu. Zainab ni dia berkahwin tapi suami dia bukanlah Islam. Dulu boleh, setelah Rasulullah SAW dapat wahyu, barulah diturunkan supaya jika suami kepada Zainab radhiyallahu tu tidak mahu memeluk Islam, mereka terpaksa berpisah. Rasulullah panggil Zainab balik, sallallahu alaihi wasallam panggil pulang. So Zainab ni mencintai suami dia, tapi dia tinggalkan suami dia untuk pulang kerana menegakkan yang pertama sekali, iaitu dengar perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dan diutuskan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thank you Adila, bapa beliau kan. Jadi daripada cerita itu saya menulis tentang cinta sahabiah. Okay, so saya harap sangat kepada para isteri, lagu ni terus yang bakal jadi isteri kan, dia memilih Allah, betul kan? Tapi akhir penceritaan Zainab radhiyallahu, Allah memberikan suaminya untuk memeluk Islam juga. Panjanglah cerita dia. So kesudahan dalam perkahwinan yang saya belajar sekarang ni, pertama sekali, apa pun terjadi dalam rumah tangga, kita balik kepada Allah. Itu je. Jadi sebab kalau kita baca kan, syurga seorang isteri tu suami. Tapi hidup zaman sekarang ni dugaan dia besar, berat sangat, terutama bila orang yang dah berumah tangga kan. Sebab rumah tangga ni ibadah yang paling panjang. Ada yang terkandas, ada yang sampai ke hujung nyawa. Jadi saya tulis lagu ni, saya nak semua para isteri tahu yang Allah itu sebaik-baik perancang. Jika diberi kesakitan kita dalam rumah tangga kerana dia nak kita dekat dengan dia. Itu bukan rambut ya. Yang mana tu? Rambut yang mana? Itu bukan rambut, tu benang saya punya telekong ni. Ada ke? Saya pun tak nampak. Tengok. Rasa tak ada dah. Ada lagi? Okey lah tu ya. Bawah dagu. Rambut bawah dagu. Ada janggut ke aku? Sempat pula. Mana? Ni benang lah. Allah, korang ni hai. Datuk mana? Comel ya. Terima kasih. Tapi saya nak minta ya, 1.8 viewers ni. Janggut pula dah. Dia janggut deh. Aduh. Okay. 1.8 ni saya minta tolong ya. Jangan gaduh-gaduh. Okay. Jangan bergaduh. Okay. Kita gaduh pun, kita mungkin rasa macam kita gaduh kat media sosial tu tak ada apa-apa macam tu kan. Tapi sebenarnya ada. Dia akan bagi kesan negatif pada kita. Ya. Okay, semua buat yang terbaik. Saya rasa not only me and my friend yang not only singer yang buat terbaik, you all pun buat terbaik, yang terbaik dalam hidup you all. Pasti kan, kita nak yang terbaik dalam hidup kita. Okay, kita pun tak naklah benda-benda yang macam ni, tapi apa nak buat, Allah dah bagi. So kita redha dengan apa yang dah jadi, tutup buku dah. Alright. Benda pun bahaya untuk tak boleh, tapi tak boleh meluahkan dengan sembrono macam tu. Okay. Tapi takkan kita boleh luahkan, tapi jangan bergaduh. Janganlah bergaduh. Allah tutup nanti pintu-pintu rezeki. Okay. Kena tabah betul. Selamat pagi. Ya, waalaikumsalam Sailah. Betul tu, setiap isteri pasti akan hadapi macam-macam ujian. Betul. Kadang-kadang mesti ada satu tahap kita rasa macam kita dah give up kan. Tapi saya suka dengan apa yang Ustaz Wadi cakap. Dia kata not only dalam perkahwinan, dia kata
Dalam hidup kita, sekecil-kecil, sebesar kuman pun kebaikan yang kita buat, Allah pasti kira. Sekecil-kecil kejahatan pun yang kita buat, Allah juga pasti kira. Jadi jangan difikir ayat yang kita menghina orang, kita teks orang tu, tuan punya badan tu tak baca. Dan jangan dikira apa yang kita tag ya, yang menghina ataupun mencerca orang itu, Allah tak kira. Allah kira. Jadi kalau rasa benda tu tak penting, biarlah di dalam hati istighfar banyak-banyak. Saya pun cakap dengan diri saya juga. Okey, lepas tu bila ambil video orang, bila dia buat live, bila kita edit, explain betul-betul. Jangan cut, kita jadikan bahan fitnah. Okey, kita dah ambil video orang, itu satu dosa besar. You tak minta izin. Okey, pertama. Yang kedua, you cut, you jadikan video tu satu cerita yang you nak. Padahal benda tu tak seperti mana yang orang fikir. You fitnah orang tu dan menjadikan bahan bualan. Itu pun satu perkara yang saya pun tak tahu macam mana. Jadi berhati-hatilah apa yang kita upload, apa yang kita tag, kan? Saya pun cakap dengan diri saya, you nak meluahkan, you luahkan je. Hari ni aku rasa tak puas hati, kenapa orang buat aku macam ni? Ya Allah, iyalah orang kata, kenapa berdoa dekat TikTok, kenapa berdoa dekat media sosial? Biarkanlah, tak apa. Janji kita tak kacau orang dan kita apa, mungkin cara tu kita tak bergaduh. Jangan bergaduh je, luahkan tapi jangan mengaibkan orang. Luahkan apa yang you rasa tapi janganlah mengaibkan orang, gitu je. Okey, aku rasa hari ni bengang betul lah. Itu je dah. Tak payah lebih-lebih macam tu. Okey. Ya, betul. Yang patah tumbuh, yang hilang berganti. Jaga aib sendiri dulu. Jaga, betul. Tapi kita kena jaga aib orang juga. Okey, sebab aib kita kan, maksudnya aib kita ialah between kita kan. InsyaAllah Allah Maha Baik, Maha Pengasih. Tapi kalau dengan orang, kalau orang tu tak maafkan, mati kau nak cari kat mana. Kalau dia maafkan, kita mintalah kan? Kau telah jauh ke? Itu je. Saya cuma cakap, bila saya mula berkecimpung dengan media sosial ni, saya takut. Tapi saya tak ada pilihan sebab ini adalah bisnes saya. InsyaAllah one day saya pun akan berhenti nyanyi juga. Bila tu saya tak tahu, tapi insyaAllah saat itu pasti tiba. Sebab saya bukan makin muda, saya dah tua. Masuk saya jaga aib sendiri duduk sebab tak sangat konten-konten pasal masalah orang. Saya jadi takut. Oh, fahamlah Nur Fazilah. Okay, thank you menerangkan. Namun harus ku akui, siapa yang menyanyi sangat pagi-pagi buta ni? Ya ke? 42 tahun ya. Saya selalu ingat diri saya tua. Walaupun orang kata, taklah you muda. Tak, saya dah tua. 40 tu sebab badan saya rasa saya dah tua. Badan saya rasa buat kerja letih, macam tu. Kita rasa dah because of COVID, operation semua kan. Ya, saya kena COVID sekarang ni, kuarantin. Ini hari yang keempat, 80-an. Ya, kan? Thank you korang, doakan saya ya. Doakan saya sihat dan dapat perform yang terbaik untuk Cinta Sahabiah. Dan doa saya semoga lagu ni dikenali, orang nyanyi lagu ni, dan buat para isteri tahu yang pengorbanan dia walaupun sebesar kuman itu tak ada yang sia-sia di mata Allah. Okay. Thank you korang, thank you. Saya dah tak masuk pertandingan dah. Okay, kecuali kalau pertandingan untuk lagu. Tapi pertandingan nak uji bakat saya, pertandingan nak menguji kekuasaan suara saya, dah tak ada apa yang saya nak tunjuk. Lagi satu, saya bukanlah bagus mana pun. Okay, ada masa saya sihat, saya perform bagus. Ada masa saya sakit, saya perform tak bagus. Saya bukan robot, saya manusia biasa. Ada waktu saya perform wow terbaik, ada waktu tak. Sebab saya tahu saya ni hanya menjalankan kehidupan sebagai anak seni. Jadi untuk nak masuk bertanding, kehebatan saya tak ada apa lagi yang saya nak tunjuk. Dan bukan masa saya lagi dah. Okay. Oh ya ke Bella? So upcoming Januari ni kan? Tapi Datin memang buah minat sangat.
Terima kasih banyak-banyak. Sebenarnya saya dah lama tak keluar dekat TV. So dah lama tak ada cerita saya. Sebab semuanya cerita tentang Tok Ram je kan. So saya bagi saya fokus dekat kerjaya saya di belakang tabik, di belakang. Maksudnya saya tak banyak dekat TV, tapi saya banyak di show. Dan saya tak banyak record pun show saya. So yang banyak ke depan dekat TV Tok Ram. So saya pun pernah terfikir yang mungkin orang dah lupakan saya. Tapi bila isu yang baru-baru ni, ramai orang tag saya dan ada yang bagi link persembahan saya betul-betul terharu. Sungguh, saya repost bukan saya mengiyakan pergaduhan ke, perbalahan ke, ataupun menyindir ke, tak. Niat saya repost because of I'm so touching. Sebab awak semua masih ingat saya. Macam tu. Sebab saya selalu fikir you all semua akan macam masuk live kan, Tok Ram. So you don't care about me. So saya tak sangka yang you all masih notice saya. So that's why I repost. Not because of I nak you all bergaduh, tak. Saya jadi anak seni 23 tahun daripada umur saya 19. Saya kejar cita-cita saya sampai saya jumpa suami saya. Lepas tu saya baru tahu bila perempuan jadi penyanyi kena fokus juga dekat rumah tangga. So bila saya bersuamikan dengan orang yang sama juga duduk dalam industri, priority tu saya harus berikan pada suami saya. Jadi bila saya tengok orang, dia bukan cemburu, tak, tapi bila saya tengok orang Tok Ram, saya tak cemburu dengan suami saya. Cuma bila perkara ini terjadi baru-baru ini, saya betul-betul rasa terharu. I thought that everybody forget about me, lupa dah pasal saya. So even I try my best to send my song Cinta Sahabiah to TV, to television, to drama. Diorang semua reject because of diorang kata orang dah tak kenal sangat, macam tu. So that's why Cinta Sahabiah ni is very tough, it's very hard for me. Sama perjalanan dia macam kisah hati. Walaupun awak nampak saya isteri kepada Datuk Ramli MS, tapi saya struggle sebenarnya. Saya berjalan sendiri dalam industri muzik ni walaupun saya ada suami. Dan saya tak pernah menyalahkan perkara itu sebab kita dah terbiasa. Jadi walau macam mana pun, kebetulan saya nak nyanyi untuk semi-final ni, saya COVID pula. Allahu Akbar. This is for Cinta Sahabiah. Sahabiah tu wanita-wanita terbaik zaman Nabi. Setiap wanita yang berumah tangga pasti nak yang terbaik dan nak jadi baik. So kena tahu tu satu. Sebesar kuman apapun yang kita lakukan dalam rumah tangga kita yang mungkin orang tak iktiraf, tapi Allah ambil tahu benda tu. Okay? Walaupun lagi ni macam-macam rintangan dia, but I believe that Allah Maha mengatur. Dan saya tak pernah sangkal segala percaturan Allah. Bukan selalunya, semestinya yang terbaik. Dulu kan, saya nak beritahu satu cerita. Dulu kan, arwah bapak saya cukup marah dengan anak-anak yang bergaduh. Kakak saya pernah kena halau dari rumah sebab bergaduh dengan kakak saya seorang lagi. Abang saya pernah kena halau dari rumah sebab bergaduh dengan kakak saya. Bapak saya tak nak bergaduh, tak suka. Dia tak bagi anak-anak dia bergaduh. So sebab itulah bila saya tengok orang bertelagah, saya rasa macam Allah. Jadi jangan gaduh, okay? Dekat media sosial, tolonglah jangan gaduh, okay? Setiap orang ada kelebihan, ada kekurangan. Saya tak lebih apa pun, banyak kurang saya. Cuma apa yang kita buat, kalau orang hargai kan, kita rasa seronok, kita rasa happy. Mengembirakan orang tu kan besar pahala dia, betul tak? Saya sedih. Dah kenapa nak suruh orang pujuk orang tu tengah tidur? Saya sedih sebab saya ingat korang dah lupa saya, okay?
Bukan, saya bukan trauma dengan pergaduhan. Sebab saya pun jenis barang juga. Saya tak suka orang suka menindas orang lain. Orang buat macam ni, orang buat macam tu, saya tak boleh. Tapi bila bergaduh tu, Allah tak bagi you apa-apa benefit pun. Tak sihat, negatif, rezeki sempit. So buat apa gaduh? Alah, thank you lah Hanita. Tu orang tidur. Okey dah ya. Ya. Tak ada manusia. Tak ada manusia yang baik awak. Yang sepanjang hidup dia baik. Kita cuba jadi baik. Saya pun kadang-kadang ada angin mudi saya juga. Saya pun kadang-kadang ada angin tak betul saya juga. Macam tu. Matahari. Jadi jangan expect saya wanita lindungan Kaabah ya. Sebab saya pun ada angin juga. Ada hari aku gila, ada hari aku sedih, ada hari aku normal, ada hari aku okey lah macam tu. Okay, tapi hari ni saya sangat-sangat sedih. Sebab pertama saya nak nyanyi Sabtu ni, so saya kena COVID. Allahu Akbar. Kedua, banyak cerita tentang saya seminggu ni pasal kes ni lah kan. So saya repost not because of saya nak melagakan ke, saya sokong ke, tak. I repost because of I rasa sangat hargai you all, sangat membela saya. Tu yang saya rasa terharu lah. Bapa saya meninggal umur saya 19 tahun. Dialah orang yang akan bela saya. So bila tak ada dia, suddenly benda tu jadi because of korang bela saya. Of course lah saya sedih. Kena COVID macam ni ke cepat cengeng ke? Kena COVID macam ni ke dia jadi macam sedih, emosi, emotional je. Saya sedih bukan saya down, tak. Saya sedih sebab saya terharu. Sumpah terharu saya. Saya doa semoga Allah berikan korang semua segala kebaikan dunia dan akhirat. Tapi tolong jangan gaduh Jangan gaduh sesama ni. Jangan gaduh. Janganlah. Jangan gaduh tu je. Sini. Saya nangis ni, jangan pula nanti ambil video saya potong-potong cakap saya nangis pasal ni ke apa ke. Jangan ya. Saya nangis sebab the way korang bela saya. Saya ingat arwah bapak saya. Sebab bapak saya je yang bela saya sampai macam tu. So tu saya memang sedih. Thank you so much from bottom, daripada hati saya yang paling dalam. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Gula. Bismillah. Okay, tekak. Terima kasih. Okay. Thank you so much. Really appreciate it. Daripada hati saya yang paling dalam, terima kasih. Ya, sekali lagi ya, kalau nak potong video saya, nak buat video ke apa, saya nak bagi tahu. Saya nangis not because of I'm disappointed or malu ke apa ke. Tak, saya nangis because of I'm so happy, I'm so touching because of support you all the way. You fight for me. It's very apa? Itu saya ingat arwah bapak saya. Sebab saya rasa orang yang akan fight sebegitu untuk saya adalah bapak saya. So thank you so much. And you still remember me. Tapi saya tak muda lagi. Ada kala saya perform okay, ada kala saya tak boleh perform. So hopefully that you boleh terima saya seadanya dengan umur saya sekarang. Dengan sakit yang macam-macam saya terima. Operation saya, COVID saya. Okay,
saya nak tinggalkan dulu sebab dah habis waktu duha saya. Okay, thank you so much. Kat mana pun korang berada, saya doakan segala yang terbaik untuk korang. Terima kasih banyak-banyak. Okay, tapi saya minta satu, jangan gaduh dekat media sosial. Okay, jangan cakap benda yang you all tak tahu, memfitnah orang. Jangan. Itu je. Sebab bila saya baca tu, saya jadi sangat sedih. Sebab apa yang ada orang tulis tu tak benar kan. Jadi saya harap, okay, sayang, sebab you all semua orang baik. Jangan kotorkan tangan you all dengan mencipta dosa yang kita tak tahu bila kita dapat jumpa orang tu. Kita dapat jumpa dia ataupun tak, kan? Okay, thank you. Jangan baca komen tu semak. Baik, saya kadang-kadang tak pernah baca, tapi ada orang bagi hantar link, kadang-kadang baca apa macam tu. Thank you so much mengingatkan saya. Okay, dah korang. Semoga hari ni Allah limpahkan kerahmatan, keredaan dia kat kita semua. Okay, thank you so much. Doakan saya sihat. Dan jumpa korang semua Sabtu ni. Okay, InsyaAllah Sabtu ni saya dah habis kuarantin. Dan saya tak ada rehearsal, saya tak ada sound check. Saya terus jalan je because of COVID. So tolong doakan saya. Korang semua jaga diri baik-baik. Okay, saya nak beritahu terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Kalau ada ayat yang paling tinggi, itulah yang saya nak berikan pada korang, yang support saya, yang bela saya. Tapi jangan gaduh ya. Terima kasih banyak-banyak. Bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.